Hai semua, welcome back to the Yaman's channel. Apa khabar semua? Rindu tak? Okay, Alhamdulillah. Cuti sekejap daripada buat video sebabnya diam-diam berisi kan. Alhamdulillah, nak announce, syukur Alhamdulillah, kesyukuran kami. InsyaAllah, we're going to expect another Yaman's Junior. Okay, insyaAllah baby yang kelima. Sekarang ni berusia lebih kurang 10 minggu. Saya pun tak percaya betul ke ni 5 orang kan? Alhamdulillah. Okay. Dan di samping saya nak berkongsi kegembiraan, dalam masa yang sama saya sangat-sangat faham dan saya banyak menerima feedback, menerima komen yang tanya tentang kot saya nak turunkan berat badan ni sebab saya sedang cuba untuk ada zuriat. Okay. So hari ni saya nak share tentang soalan-soalan yang famous yang orang saya tanya saya tentang mengandung, melahirkan dan diet ketika menyusu kan. Dan saya boleh share jugalah pengalaman saya sepanjang dah 4 orang saya dah ada anak 4 orang dan yang currently ni lah insyaAllah kan. So kenapa bila kita bercakap tentang pregnant ni kan, banyak yang kata doktor sarankan untuk turunkan berat badan. Apa kaitan sebenarnya turunkan berat badan dengan pregnancy? Okay, yang pertama adalah dia berkait rapat dengan hormon. Kajian menunjukkan kalau kita turunkan berat even 10% pun, dia boleh merangsang proses ovulasi secara semula jadi. Okay, sebab apa? Bila kita punya kitaran head kita normal kan, okay, bila kitaran head kita normal ni, dia boleh buat dua perkara. First, dia boleh menghasilkan ovum ataupun telur. Kedua, dia menyediakan rahim kita untuk hamil lah. Okay, so that's why bila hormon kita tak balance kan, kita punya period tak regular lah. Contohnya mungkin 3 bulan sekali baru datang, setahun sekali, ataupun kalau datang tu berpanjangan lebih daripada 14 hari kan. So dia tak normal. Bila tak normal ni memang hormon kita kacau sikit lah. Hormon-hormon yang membantu untuk kita mengandung, contohnya estrogen, progesterone kan. So that's why lah kita penting untuk kita turunkan berat badan supaya kita punya hormon ni lebih balance. Secara tak langsung kita boleh meningkatkan lah kesuburan kita. So macam mana? Macam mana kita nak balancekan hormon ni? At least kita buat 4 perkara ni lah. Okay, yang pertama, kita kena makan balance meal lah. Protein kena cukup, good fat kena cukup. Okay. Lepas tu yang kedua, workout. Workout sangat-sangat membantu sebab bila kita bersenam ni, kita punya blood flow improve kan. Dia lebih, kitaran darah kita tu lebih lancar. Okay, blood flow better. So bayangkan macam transportation lah. Bila kita punya darah flow better, dia boleh angkat kita punya makanan-makanan sihat tu ke seluruh badan dengan lebih lancar. Okay, so lakukan selama at least minimum 90 hari. So you gonna see you punya improvement insyaAllah daripada segi hormon, mungkin kitaran head you lebih stable kan. Sebab saya pun dalam peserta program Let's Cruise Online, Alhamdulillah ada yang cakap ikut saya sebenarnya dah lama tak datang period. Alhamdulillah bila join program saya turunkan berat badan, tak sangka period regular balik. So turunkan berat insyaAllah dia berkait rapat dengan hormon kita. Okay. Kemudian yang ketiga, kita boleh kurangkan sugar intake. Sugar intake ni memang ganggu sikit lah hormon kita kan. Sebab bila kita makan sugar yang banyak, badan kita terpaksa produce extra hormon insulin untuk pastikan gula kita stable balik kan. So dia kacau lah. Okay. And then yang terakhir, kalau boleh at least kita try untuk manage stress. Stress pun mengganggu sangat kita punya hormon kan. Lepas tu kita punya penurunan berat badan pun susah. So at least try buat 4 perkara ni, insyaAllah hormon kita akan lebih balance. Tapi apa-apa pun jangan buat sekejap-sekejap. Minimum kena cuba 90 hari. Dan nombor 3, okay, bila kita turunkan berat badan ni, kita akan mengurangkan risiko untuk ada penyakit-penyakit ketika hamil. Contohnya kencing manis ketika hamil kan. So at least inilah dia macam 3 sebab kenapa kita perlu turunkan berat badan kalau kita sedang ikhtiar untuk mendapatkan zuriat. Alright, so sekarang saya nak share 6 jawapan kepada favorite ask question orang selalu bertanya tentang mengandung, melahirkan dan juga ketika menyusukan. Okay, soalan yang pertama selalu orang tanya, boleh tak saya bersenam ketika mengandung? Okay, so boleh. Tapi saya galakkan selepas the first trimester. Maksudnya selepas 3 bulan yang pertama lah.
Okay, so apa antara senaman-senaman yang anda boleh lakukan? Okay, banyakkan buat senaman yang breathing. Ha, contohnya boleh buat yoga ke kan? Tapi kena tengok juga kalau yang bahagian waktu contoh disuruh buat plank ke, ha, janganlah buat kan? Ha, kalau masa contohnya buat push-up, boleh kita buat wall push-up. Ha, so cari video-video yang ada modification. Ha, sebab bila kita buat breathing exercise ni kan, ha, kita akan rasa lebih, ha, kadang-kadang bila kita berani ni kita rasa mengah kan? Okay, so bila kita buat workout-workout yang macam banyak menginvolvekan breathing, kita akan rasa lebih segar. Okay, ataupun kita boleh buat juga breeze walk. Cycling pun boleh, cumanya bila kita kita boleh buat indoor cycling sebab kita punya balance tu kan memang lari sikit lah waktu kita pregnant ni. Ha, okay. So kalau contohnya anda nak buat Zumba pun, ha, sebab saya masa bayi yang ketiga dan keempat, saya instruct Zumba. Tapi kita kena follow kita punya pace lah. Janganlah kita tak pernah langsung workout kan, tiba-tiba sebabkan nak bersenam sangat, kita terus yang kita terus ambil yang advance punya. Jangan listen to your body, okay? Tapi waktu saya mengandung tu, waktu saya instruct Zumba, saya elakkan movement yang pusing, okay? Sebabnya dia akan, kita akan off balance. Dan kalau boleh elakkanlah yang macam kita angkat yang heavy weight. Kalau kita duduk, kalau setakat nak buat bicep curl tu boleh lagi. Tapi kalau boleh elakkan yang macam daripada bawah kita angkat ke atas. Contohnya macam deadlift tu kan. Janganlah buat macam tu. Okay, lepas tu yang kedua. Yang kedua orang selalu tanya, boleh tak saya nak kuruskan badan semasa saya sedang mengandung? Okay, contohnya memang dia nak tengah proses nak turunkan berat kan. Katalah macam saya banyaklah peserta kan. Alah kot, saya baru join satu season, baru join dua season, tu mengandung pula ni. Macam mana ni kot saya nak turunkan lagi berat badan ni? Boleh ke tak kan? Bila mengandung ni kita tak boleh ada mindset weight loss kan. Tapi kita boleh ada mindset healthy eating. Sebab apa yang kita makan kan, you are what you eat. Dan what we eat tu akan membentuk kita punya baby, betul tak? Kalau kita makan makanan yang tak berkhasiat, kita pun akan membentuk nutrition untuk baby yang tak berkhasiat juga. Jadinya boleh tak kita follow menu-menu diet ni? Boleh, tak ada masalah. Sebabnya selalu menu-menu diet ni dia sihat, dan cara masak dia tu clean kan. So kita, tapi kita kena niat lah, bukannya makan ni untuk turunkan berat badan, tapi untuk kita makan sihat. Sebab apa kita makan akan bentuk macam mana kita punya baby punya kesihatan semua kan. So boleh, tak ada masalah untuk makan sihat. Tapi tak boleh ada mindset weight loss. So nasihat saya, tak perlu obses nak turunkan berat badan ketika anda sedang mengandung. Just focus on healthy eating. Okay, okay, soalan ketiga yang selalu orang tanya, bila saya boleh start bersenam selepas saya melahirkan? Okay, seelok-eloknya 60 hari selepas anda bersenam. Sebab waktu tu kita punya otot dah lebih kuat, badan kita dah lebih stable, kita punya stamina pun dah makin meningkat kan. So lepas 60 hari dah boleh mulakan senaman. Senaman pun janganlah yang terlalu drastik pula tiba-tiba kan. So start gradually. Banyak je, boleh cari dekat YouTube New Moms Workout kan, boleh follow. Okay, so soalan kelima ni, ni pun antara soalan yang sangat-sangat famous. Saya menyusu kot, selalu lapar, macam mana ni kan? Ada idea tak untuk orang yang perlu turunkan berat badan tapi dalam masa yang sama nak kena menyusu? Okay, so boleh pergi dekat freedieting.com, boleh pergi dekat calorie calculator and then ambil dekat bahagian fat loss. Okay, lepas tu boleh tambah 500 kalori. Contohlah fat loss kalori anda adalah 1300 kalori. So kalau anda seorang ibu menyusu, boleh tambah lagi 500. Maksudnya boleh makan extra. Okay, dalam 1800. Okay, tapi, kat sini ada tapi dia. Kadang-kadang kita jadikan lebihan kalori ni sebagai lesen untuk kita makan apa sahaja. Mentang-mentang lah kita menyusu, kita bagi lesen kita boleh makan cheesecake, kita boleh makan kerepek satu balang, kan? So memanglah kita menyusu, tapi bukannya lesen untuk kita makan lebih-lebih yang tidak berkhasiat. Okay, so walaupun kita ada extra 500 kalori tu, tapi kita kena still makan healthy. Kalau kita nak turunkan berat badan ataupun kalau kita nak menghasilkan susu yang meriah kan, ada yang kata, alah coach, nanti saya kurang makan nasi,
Saya punya susu tak banyak lah kan. Siapa kata? Okay, sebenarnya kita kena makan makanan yang berkhasiat. Kalau kita makan lauk-lauk yang banyak kan, contohnya macam ikan bakar, ayam bakar, okey je, susu meriah juga. Okay, so jadi kalau anda nak turunkan berat badan dalam masa yang sama anda menyusu, so apa yang anda boleh buat, anda boleh ekstrakan sikit portion. Contohnya, kalaulah snacking tu orang lain ambil satu biji buah pear kan, anda boleh ambil dua lah. Buah pear, 2 biji, ataupun buah apple dan buah pear. Okay, kalau lah orang lain waktu lunch makan nasi sepenumbuk, anda boleh makan sepenumbuk setengah, macam tu. So lebihkan portion, tetapi bukan lebihkan keripik, bukan lebihkan cheesecake, bukan lebihkan pavlova, kan? So boleh makan extra, tetapi still berkhasiat juga. Okay, baik, dan soalan yang terakhir, soalan keenam yang famous, selalunya orang bertanya tentang macam mana saya nak kempiskan perut selepas bersalin ni. Degilah, yang tempat-tempat lain senang lagi coach, tapi dekat bahagian perut ni sangat-sangat lambat. Okay, antaranya kalau bahagian lepas bersalin selalunya kat pusat dan ke bawah kan. So pusat dan ke bawah ni dia ada rahsia dia. Okay, kalau boleh amalkan dua perkara ni, insyaAllah kita boleh lebih reshape, at least bagi masa minimum 90 hari. Ingat eh, kita punya perut mengembang tu pun 9 bulan, janganlah expect sekejap je terus kempis. Okay, so kalau apakah rahsia dia, at least amalkan dua ni, iaitu makan protein yang sihat. Maksudnya ikan tapi jangan ikan goreng, ayam tapi jangan ayam sambal kan. So makan protein yang sihat, jaga cara masak dia kan. Okay, lepas tu yang kedua, lakukan strength training. Selepas dah 60 hari anda, selepas dah 3 bulan lepas anda bersalin tu, dah boleh lakukan strength training. Contohnya lakukan plank. Lepas tu kalau dah 6 bulan ke, bolehlah pakai dumbbells kan. Banyak lakukan strength training. Kadang-kadang mak-mak ni malas nak buat strength training kan. Kita lagi suka zumba-zumba, kita lagi suka benda yang really stress kan. Okay, so kalau macam tu boleh juga. Perut boleh kempis tapi gelebih. So kalau kita nak focus more on firm, kita kena start buat strength training. Okay, yang saya nak share hari ni tentang sedikit pengalaman ketika mengandung, ketika bersalin dan juga menyusukan. Alright, so, apa yang saya belajar daripada jenis saya yang mengandung, apa jenis saya hamil anak kelima ni, adalah saya sebenarnya tak pernah loyal. Memang 3 bulan pertama ke okey je, tapi alhamdulillah kali ni saya dapat ujian yang memang saya rasa loyal sangat. Tak adalah muntah tapi rasa loyal. Walaupun anak kelima, bayangkan sebelum ni tak pernah, tiba-tiba nombor 5 ni extra royal. So saya belajar sesuatu kat sini adalah, kita punya journey tu kan tak semestinya sentiasa indah tau. There is sometimes kita memang akan ada ujian. Tak kisahlah dalam whatever journey, dalam turun berat badan ke dalam life kita kan. Sometimes there always going to be challenges, okay? Tapi kita don't compare ourselves dengan orang lain. Instead of kita fikir apa cabaran kita, kita start to shift kepada apa yang kita boleh syukurkan. Contohlah, saya lawyer tapi saya masih boleh melihat. Allah tak tarik pun penglihatan saya. Saya mungkin lawyer tapi saya masih boleh bercakap kan. So kita shift kita punya mind tu kepada apa yang kita boleh syukurkan. So melalui itu kita akan rasa lebih bahagia. Okay, dan yang saya share tadi tu semua tips untuk turunkan berat badan kan. Tapi dalam masa yang sama kita kena tahu yang kita cuma boleh berikhtiar. Okay, apa-apa pun yang berkehendak tu Allah. Kalau Allah izin kita ada zuriat tu, insyaAllah ada. Kalau Allah tak izinkan, itu sebagai ujian untuk diri kita. Okay, seperti mana boleh tengok nanti dalam surah Asyura ayat 49 dan 50. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Dia menciptakan apa yang dia kehendaki. Dia memberikan anak-anak perempuan kepada siapa yang dia kehendaki, dan memberikan anak-anak lelaki kepada siapa yang dia kehendaki. Atau dia menganugerahkan kedua jenis laki-laki dan perempuan kepada siapa yang dikehendaki, dan dia menjadikan mandul siapa yang dia kehendaki. Sesungguhnya dia maha mengetahui lagi maha kuasa. Jadi kalau macam kita rasa, alah anak aku semua boy, tak ada girl pun, Alah aku dah kahwin 9 tahun tak ada anak lagi pun kan. So kalau kita tengok kat sini, sebenarnya memang itu semua kehendak daripada Allah. Okay, apa-apa pun saya nak ucapkan kepada anda semua,
Stay strong, okay? Yang mana yang sedang berusaha untuk turunkan berat badan sebab nak zuriat ke apa kan, buat kerana anda sayang diri anda dan banyakkan berdoa. InsyaAllah kalau Allah izinkan, InsyaAllah saya doakan semoga Allah permudahkan semuanya, okay? So, thank you for watching. Kalau anda suka video ni, boleh klik like, comment, share and don't forget to subscribe. Assalamualaikum, bye.